Mana seorang lagi? Pergi tandas, bos. Pergi tandas? Ya. Bos, bos, bos. Sorry, bos. Saya pergi ke tandas tadi, bos. Pergi sakit tandas. Sakit buat makan belacan. Okey. Sebelum tu, kenapa topi macam tu? Tadi terlupa, pakai bos. Pakai dengan sempurna. Baik, baik, baik. Safety baik, bos. First. Dah siap? Safety vest kamu pun sama. Zip. Okay. Saya tak nak tengok macam tu. Baik, bos. Pelitong muka. Bos. Nanti baik. Saya potong gaji. Jangan, bos. Bos cantik hari ini. Pakai mask dengan sempurna. Okey. Terima kasih, bos. Bagus, Aiman. Okey. Baiklah. Seperti biasa, saya akan mengingatkan 3 SOP norma baharu kita. So, yang pertama, yang tadilah saya tegur. Pemakaian pelitup muka dengan sempurna. Ingat tu, sempurna atas sampai bawah. Okey, yang kedua, jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya 1 meter. Okey, so yang belakang pastikan jarak eh. Okey, yang ketiga, kerap cuci tangan. Okey, bawa gel pembasmi kuman yang kecil tu, letak dalam poket kamu atau boleh potong sabun kecil-kecil dalam poket. Bawa tak hari ini? Bawa. Okey, bagus. Ingat, setiap hari perlu bawa. Okey, baiklah semua. Hari ini kita akan sambung kerja semalam, iaitu kerja pemasangan tertulang. Okey, jelas? Jelas, bos. Okey, baiklah. Seperti biasa, sebelum bersurai, safety first! Safety first! Safety first! Didik TV KPM. First, first. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Anda bersama dengan saya Aiman Sufian Azman dalam troka. Hari ini kita nak troka macam mana kita nak uruskan tapak pembinaan ni. Jangan huru-hara, jangan huru-hara. Walaupun sakit perut, makan belacan tapi tetap masih boleh bekerja. Baik, hari ini kita bersama dengan 2 orang guru kita. Tadi dia bos, sekarang dia jadi cikgu saya lah. Okey, kita nak persilakan kedua orang guru kita iaitu Cikgu Martini Muhammad. Apa khabar cikgu? Alhamdulillah, terima kasih Aiman. Alhamdulillah sihat. Aha. Tadi bos saya cukup garang tadi. Tapi itu memang mesti macam tu. Tak dapat pembinaan yang kena garang. Dan rakan sekerja saya iaitu Cikgu Nur Diana Munir. Apa khabar cikgu? Khabar baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih cikgu. Baik, cikgu boleh perkenalkan diri sikit tak cikgu? Okey, baiklah. Terima kasih Aiman. Okey, hai. Assalamualaikum. Selamat pagi semua. Nama cikgu adalah Cikgu Martini binti Muhammad. So cikgu daripada sekolah menengah sekolah vocational Kelang, daripada program teknologi pembinaan dan juga ketua jabatan teknologi awam lah. Okey, cikgu berpengalaman selama 21 tahun dan merupakan graduan bidang TVET daripada Universiti Putra Malaysia. Baik, dan kita nak berkenalan pula dengan Cikgu Nur Diana. Dipersilakan cikgu. Hai, assalamualaikum. Cikgu Nur Diana binti Munir. Cikgu merupakan tenaga pengajar dan ketua program bagi program teknologi pembinaan College Vocational Kelang. Cikgu graduan daripada UTHM dalam bidang TVET dan berpengalaman mengajar selama 8 tahun. Tapi hebatnya seorang bos perempuan barulah semangat nak kerja kan. Okey, baik, kita nak jemput murid-murid kita untuk bersama dengan kita pada hari ini. Tapi sebelum tu cikgu, kita buat SOP dulu boleh cikgu? Okey, boleh. Seperti mana yang tadi bos saya dia kata kena pakai cecair pembasmi kuman. Silakan cikgu. Okey, baik. Terima kasih Aiman. Baik, silakan cikgu Jana. Okey. Baik, dan saya pula cikgu. Okey, silakan Aiman. Terima kasih cikgu, dan kita nak persilakan murid-murid kita untuk bersama dengan kita pada hari ini. Dipersilakan. Assalamualaikum semua. Apa khabar murid-murid? Okey, kita nampak muka murid-murid kita ni ceria. Dah siap pakai. Ni tadi diorang ni pun lambat juga, bos. Diorang ni dah lah tak pakai topi. Tengok, saya ni pekerja semelau walaupun topi sengit. Baik, cikgu. Kalau kita tengok tentang topik kita pada hari ini memang cukup menarik. Dan yang paling penting sekali, last kali cikgu adalah safety first. Yes. Kita nak berkenalan dulu dengan murid kita pada hari ini. Kita nak berkenalan yang pertama sekali dengan Afiq. Boleh kenalkan diri anda dan juga cita-cita anda. Silakan Afiq. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Afiq Zulkarnain bin Kero Afiro. Boleh panggil saya Afiq. Jadi supervisor. Okey. Baik, seterusnya kita nak berkenalan dengan Aiman. Silakan Aiman.
Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Aiman Alif Ahmad Faisal. Boleh panggil saya Aiman. Okey, baik. Seterusnya, kita nak berkenalan dengan Fahima. Dipersilakan. Hai, assalamualaikum. Nama saya Nur Dalili Fahima binti Muhammad Zubaidi. Boleh panggil Dalili. Okey, Dalili eh. Baik, seterusnya. Kita nak persilakan Dayana. Silakan Dayana. Hai, assalamualaikum. Nama saya Nur Dayana Sofia binti Azlan. Boleh panggil saya Dayana. Okey, cita-cita awak nak jadi apa ni, Dayana? Sorry? Cita-cita nak jadi apa? Nak jadi interior designer. Wow, interior designer. Baik, seterusnya kita ada Kristina. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai cikgu, hai abang-abang. Nama saya Nur Kristina Alia binti Hermadi. Boleh panggil saya Kristina. Cita-cita saya nak jadi penyelia tapak. Wow, penyelia tapak. Okey. Kalau macam ni memang semangat sikit cikgu ya. Baik, seterusnya kita ada Hazim. Silakan Hazim. Hai, assalamualaikum. Saya Muhammad Hazim Izamri. Boleh panggil. Okey, Hazim boleh dekatkan dengan mikrofon Hazim. Nak dengar suara Hazim yang sedap tu. Hello, hai assalamualaikum. Okey, silakan. Saya Muhammad Hazim Izamri. Boleh panggil Hazim. Baik, Hazim nak cerita nak jadi apa Hazim? Cerita jadi seorang engineer. Wow, nak jadi engineer yang berjaya. Tapi nak jadi penyelia tapak ni dia kena garang sikit macam bos saya tadi eh. Okey, baik. Tapi cikgu, apa kaitannya dengan keadaan tadi cikgu dengan topik pembelajaran kita hari ini, cikgu? Okey, macam ni Aiman. Scene tadi adalah aktiviti yang pertama yang perlu dilakukan sebelum masuk ke tapak bina. Itu yang first kali cikgu. Yeah. Benda wajiblah. Yeah, kita betul. Kena pastikan. Betul, kita kena pastikan keselamatannya betul, yeah. Dan pakaiannya betul. Macam tadi pekerja tu memang tak boleh haraplah cikgu. Dahlah lambat pergi toilet. Lepas tu tak betul kan? Baik cikgu, dalam apa saja yang kita buat, kita perlu ada keselamatan. Betul cikgu? Betul. Dan banyak lagi perkara yang akan cikgu cerita berkaitan dengan topik pembelajaran kita pada hari ini. Tapi sebelum tu cikgu, apa kata kita berehat seketika? Okey. Boleh. Boleh cikgu? Boleh. Baik, murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini terus ke Didik TV KPM. Kembali selepas ini. TV KPM. Didik TV KPM. Alright, kembali dalam troka Didik TV KPM. Cikgu, kita dah pakai pakaian yang betul, dah pakai topi cikgu dan kita dah ada segala kelengkapan. Apa yang kita nak troka hari ini cikgu? Okey, terima kasih Aiman. So murid-murid semua, ya. Hari ini kita akan meneroka berkaitan dengan penyeliaan pembinaan bangunan. Namun bidang penyeliaan ini sangat luas. Jadi kita akan menyelia hanya berkenaan dengan skop kerja seorang penyelia tapak sahaja. Okey. Bagaimana kita nak mulakan cikgu? Dah siap dah perhimpunan tadi. Kita sebut perhimpunanlah cikgu ya. Kemudian apa benda-benda yang first sekali, benda yang pertama sekali kita kena buat ni cikgu? Silakan. Okey, Aiman. Jadi untuk memulakan penerokaan kita berkenaan penyelia tapak, saya teruskan dengan silakan cikgu Diana, kita mulakan. Baik. Baiklah Aiman, baik Cikgu Martini. Okey, sebelum kita teroka lebih dalam tentang penyeliaan bangunan, adalah amat penting untuk kita mengetahui perkara-perkara utama yang berkaitan dengan projek pembinaan sesebuah bangunan. Okey, baiklah. Projek pembinaan bangunan terbahagi kepada tiga bahagian yang utama, iaitu arkitektur ataupun seni bina. Yang kedua, civil dan structure ataupun awam dan struktur. Yang ketiga adalah mechanical dan electrical. Apa kaitan di antara ketiga-tiga bahagian ni, Aiman? Apa kaitan dia, cikgu? Okey, kita tengok eh. Bagi arkitektur, dia merupakan peringkat asas seni bina reka bentuk sesebuah bangunan. Daripada tanah kosong,
Dia akan mereka bentuk di atas kertas lukisan dan menjadi sebuah bangunan. Okey, bagi bahagian yang kedua pula, civil dan structure. Okey, civil dan structure ni pula dia mereka bentuk struktur dan asas sesebuah bangunan. Cikgu bagi contoh, badan kita, tubuh kita ada anggota badan yang memainkan peranan yang penting. Tu anggota ini dihubungkan dengan tulang. Okey, cuba bayangkan kalau badan kita tak ada tulang, Aiman, macam mana? Lembek. Okey, benda yang sama juga untuk bangunan. Bangunan mesti ada struktur. Struktur ini direka bentuk di bahagian civil dan structure. Kalau kita tengok dekat sini, struktur bangunan adalah macam kerangka bangunan, Aiman. Kalau tak ada kerangka, bangunan tak boleh berdiri dengan teguh. Itulah kaitan dia. Ya, okey. Bahagian yang ketiga pula adalah mechanical dan electrical. Okey, bahagian mechanical dan electrical ni pula dia merangka bentuk keperluan elektrik dan mekanikal. Contohnya apa tu, Aiman? Kalau elektrik apa? Sistem pendawaian elektrik. Mekanikal, lift, eskalator, penggera kebakaran. Itu semua tanggungjawab di bawah pihak mekanikal dan elektrikal. Walau bagaimanapun, reka bentuk di dalam civil dan structure, juga mechanical dan electrical ini perlu mendapat pengesahan daripada arkitek. Arkitek ni kiranya dia macam ketua dah, leader kepada bahagian civil structure dan mechanical electrical. Okay. Saya nak jadi arkitek lah kalau macam tu, cikgu. Boleh sebab nak jadi ketua kan? Boleh, cikgu. Tapi saya kena garang sikit. Dengar cakap saya tau. Bahaya tu. Okey, baik. Tapi tadi cikgu banyak menyebutkan perkataan-perkataan dalam bahasa Inggeris, cikgu. Dan untuk makluman murid-murid kita di rumah, maknanya kita menggunakan perkataan itu bersesuaian dengan mata pelajaran kita pada hari ini. Kalau nak terjemah tu payah juga, cikgu. Okey. Baik, cikgu. Ada soalan tak? Ada soalan ke murid-murid kita? Nampak macam terangguk-angguk je tu. Macam faham tu. Silakan. Aiman, Afiq. Okey, Afiq. Boleh tanya Afiq. Saya nak tanyalah. Maksudnya punya tapak ni perlu pandai membaca ketiga-tiga drawing lah ya, cikgu. Terima kasih Afiq. Tepat sekali. Itulah yang saya nak kaitkan dengan penyelia tapak. Penyelia tapak dia mesti pandai baca drawing atau lukisan. Dia kena terjemahkan sebab dia nak laksanakan dekat tapak. So segala pelaksanaan dia mesti berdasarkan pelan lukisan. Macam tu. Apa saja kerja yang kita buat tu berpandukan lukisan tersebut. Ya, betul. Lukisan arkitek, lukisan civil dan structure, lukisan electrical dan mechanical. Baik, cikgu. Boleh kita tahu lagi untuk seterusnya, cikgu? Apa lagi bila kita dah tahu tentang pelan, kita dah tahu dah tentang keselamatan dan juga gambar-gambar yang cikgu tunjuk sebenarnya tadi. Apa lagi lanjutan dia, cikgu? Okey, baiklah. Terima kasih, Aiman. Okey, seterusnya kita akan pergi kepada penerokaan berkenaan dengan posisi, Aiman. Posisi jawatan. Posisi jawatan. Pembinaan. Ya, betul. So posisi jawatan di tapak pembinaan ini adalah... Ya, maksudnya dekat sini posisi jawatan ini, okey, dia saya merujuk kepada yang terus kepada kontraktor yang akan melaksanakan projek tersebut. Di tapak bina, Aiman. Baik. Okey, jadi kalau kita tengok di sini, yang pertama, okey, Aiman, adalah officer in charge. Okey, officer in charge ni, okey, kita banyak guna term bahasa Inggeris, Aiman, ya. Okey, so officer in charge ni adalah project director, Aiman, pengarah. Okey, ya, pengarah. So dialah yang akan menandatangani. Okey, menandatangani dokumen perjanjian. Okey, dokumen perjanjian yang untuk melaksanakan projek pembinaan tersebutlah. Seterusnya, projek director ni akan melantik project manager. Melantik. Okey. Ya. Project manager. Manager pengurus kan. Betul. So okey, dikenali sebagai PM. Okey, so sekarang ni project manager dia akan bertanggungjawab merancang dan menyelaras keseluruhan projek team members. Pasukan projek itulah. Okey, boleh Aiman? Boleh cikgu. Okay, tapi bot macam bos saya tadi tu di kedudukan mana tu? Okey, itu belum sampai ke site supervisor. Okey, baik. Dia supervisor. Okey. Macam ni Aiman, sebelum kita nak kenal lebih berlanjut berkenaan dengan site supervisor, kita kena kenal dulu latar belakang dia. Macam tu. Tak dia kenal. Ada bos. Bos kepada bos. Bos kepada bos. Bos kepada bos. Sebab diorang ni semua akan bekerjasama satu tim dekat projek pembinaan tapak tersebut. Baik cikgu, seterusnya. Okey, so seterusnya kita pergi kepada projek engineer. Projek engineer ni akan membantu projek
manager. Okey. Okey, bila sebut engineer mesti ingat berkenaan dengan kejuruteraan, teknikal lah. Mm-hmm. Dia lebih kepada penasihat isu-isu teknikal. Okey. Ni tempat winner. Mm-hmm. Okey, seterusnya kita tengok di situ ya. Inspector of work. Inspector of work ni ataupun IOW. Mm-hmm. Okey, dia sinonim lah dengan perkataan IOW. Dia akan memeriksa kerja-kerja di tapak bina tu mengikut spesifikasi ataupun tidak, seperti dalam kandungan dokumen kontrak nanti. Mm-hmm. Okey, dan dia juga akan mengesahkanlah semua kerja-kerja di tapak pembinaan tersebut. Okay. Mengikut spek tadi, Iman. Mm-hmm. Okey, kita pergi seterusnya, dia punya team dia, Iman. Uh-huh. QA QC Inspector. Uh-huh. QA QC ni sebab QA QC mesti ingat quality. Oh. Sistem quality. Q. Quality. Q, ingat Q. Okay. Keyword dia Q, quality. Okey. Jadi QA QC adalah melibatkan sistem kualiti lah, sama ada kualiti bahan, kualiti kerja, macam tu. Okey, seterusnya. Okey, setakat ni ada nak tanya ke? Okey, ada ke murid-murid kita nak tanya? Kita nak tanya. Kerut dah kening Dayana tu. Silakan okay. Dayana. Silakan Dayana ya. Okey. Cikgu, QA QC tu maksudnya apa? Okey, terima kasih Dayana. Cikgu percaya dan lain pun mesti nak tanya ni. Sebab cikgu sebut perkataan ringkas Aiman, QA QC. Singkatan dia? Ya, sebab baik. Sinonim kan di tapak bina QA QC. Okey, baiklah Dayana. QA QC itu adalah singkatan kepada Quality Assurance. Oh. Dan juga Quality Control. Mm-hmm. Jaminan dan kawalan kualiti. Kualiti. Gitu, Iman. Baik. Okey, baiklah. Seterusnya kita tengok team member dia safety officer. Hmm. Keyword dia Iman, safety. Safety. Ha, safety officer, pegawai keselamatan. Mm-hmm. Kalau projek-projek mega ni Iman, yang lebih 20 juta, dia akan ada safety health officer, SHO. SHO. Tiga tu. Ingat eh? Itu okay. Projek lebih 20 juta. Kalau di bawah 20 juta cikgu, perlu ke ada SHO ni cikgu? Okey, dia macam ni. Okey, safety officer ni dia sama ada SHO atau lagi satu triple S. Oh, apa tu cikgu? Okey, safety site supervisor. Oh. Jadi kalau projek bawah 20 juta, dia akan ada SSF lah, triple S. Triple S. Ya, betul Aiman. Okey. Dan kalau kita tengok yang warna merah tu. Merah kan? Site supervisor atau penyelia tapak. Ha, kita dah dengar perkataan penyelia tapak, Iman. Penyelia tapak. Tadi mana-mana seorang ni? Afiq tadi. Ada dah. Mudah-mudahan kita nak jadi penyelia tapak tadi kan? Okay. Ya, jadi inilah dia kita nak lebih mendalam. Tak kenal maka tak cinta, Iman. Betul, cikgu. Kan, Iman? Jadi kita nak teruskanlah, Iman. Penerokaan kita. Baik, jangan bercinta di tapak minat. Ya, itu. Okay. Baik, tapi saya tengok, cikgu, dalam banyak-banyak aturan tu tadi, site supervisor ni sangat penting, cikgu. Ya, betul. Kenapa, Iman? Mm-hmm. Itulah sebab kita nak berkenalan lebih lanjut, Iman. Cantik, cikgu. Boleh kita teruskan lagi, cikgu? Silakan, cikgu Diana. Baiklah, sebelum kita terus meneroka siapa penyelia tapak ni, cikgu nak tanya dulu murid-murid dekat rumah. Pada pandangan kamu ataupun berdasarkan pengalaman kamu, apa sebenarnya penyelia tapak ni? Apa yang kamu tahu tentang penyelia tapak? Mungkin ada sesiapa dekat rumah boleh tolong jawab? Okey, silakan. Okey. Aiman, saya silakan. Saya cuba jawab, cikgu. Saya cuba jawab, cikgu. Silakan, Aiman. Cuba, silakan. Seorang penyelia tapak merupakan seorang individu yang menyelia sesuatu kerja di tapak bina. Okey, terima kasih, Aiman. Jawapan tu betul, tapi tak dapat markah penuh lah. Kalau markah tu 10, mungkin cikgu boleh bagi 2 je. CP-CP. CP-CP. Okey, baik cikgu. Jadi sekarang ni cikgu nak ajak semua teroka apakah itu penyelia tapak. Okey, penerokaan kita tentang penyelia tapak adalah bergantung kepada kata kunci 5W1H. 5W1H. Baik. Siapa penyelia tapak ni? Okey, penyelia tapak ni merupakan individu atau orang yang berada di tapak bina. Keberadaannya full time, sepenuhnya di tapak bina. Okey. Okay. Jadi kita tengok pula kata kunci yang kedua. Apa? What? What? Apa peranan penyelia tapak ni? Okey. Penyelia tapak bertanggungjawab untuk menyelia pekerja dan memastikan kerja-kerja di tapak bina mengikut spesifikasi yang dikehendaki oleh klien. Okey, lepas tu kita pergi kata kunci yang ketiga, di mana, where, di mana pekerja penyelia tapak bekerja.
semestinya di tapak pembinaan. Okey, seterusnya, when, bila, bilakah penyelia ini bekerja? Okey, penyelia tapak ni dia bekerja 8 jam sehari sehingga Sabtu. Walau bagaimanapun dia bergantung kepada project manager. Tapi saya tengok cikgu, dekat tepi-tepi jalan kadang-kadang 1 pagi, 2 pagi masih menyala lampu, ada kerja-kerja dijalankan lagi lah cikgu. Okey, macam ni Aiman, itu adalah projek-projek mega, projek-projek besar yang lebih 20 juta. Biasanya diorang penyelia tapak ni akan bekerja secara shift. Pukul 8 pagi, balik pukul 5 petang. Masuk pukul 3 petang, balik pukul 12 malam. Macam itulah lebih kurang. Dia bergantung kepada saiz dan nilai sebuah projek itulah. Makin besar projek itu, makin ramailah penyelia tapak yang ada. Okey, baik cikgu. Murid kita ada nak tanya soalan lah cikgu. Nampak macam-macam itu dah tangan dia. Okey, okay, silakan ke sini. Cikgu, saya ada soalan. Kalau pekerja yang penyelia tapak kerja lebih masa, diorang ada allowance tambahan tak? Terima kasih, Kristina. Itu memang yang nak dengar sangat, kan? Okey. Semestinya ada macam allowance makanan, allowance kerja lebih masa tu memang ada lah. Betul. Okey. Untuk seterusnya, W seterusnya? Okey, W seterusnya adalah why. Why? Kenapa punya tapak ni kena ada di tapak bina? Cikgu nak bagi peluang dekat pelajar juga jawab. Sebab kita nak teroka sama-sama, kan? Okey. Dalili. Dalili. Boleh cuba. Laju dia angkat tangan. Silakan. Cikgu, saya nak cuba. Okey, silakan. Salam, minta maaf. Penyelia tapak perlu ada di tapak bina bagi memastikan projek tersebut berjalan dengan lancar. Betul tak, cikgu? Okey, betul. Betul jawapan dari dia. Ada lagi nak cuba? Afiq. Mana Afiq? Sila Afiq. Azim. Dah confused dah. Okey, Azim, sila. Penyelia tapak ni bertanggungjawab untuk menjaga keseluruhan kerja yang berlaku di tapak bina. Okey, terima kasih Azim. Jawapan dua-dua pelajar cikgu ni memang betul. Tapi cikgu nak tambah sikit lagi, nak bagi lengkap sikit. Okey, kenapa penyelia tapak ada di tapak bina? Untuk memastikan kerja berjalan dengan lancar dan memastikan semua kerja itu mengikuti spesifikasi yang terkandung dalam dokumen kontrak. Okey, baik cikgu. Faham tak? Baik cikgu. Tadi ada murid kita ada nak tanya soalan lagi cikgu. Ada tak murid kita nak tanya soalan? Belum lagi. Okey, tak apa cikgu. Saya nak tanya soalanlah cikgu. Okey, baik. Kalau kita melihatkan kepada tapak projek tu cikgu kan. Biasanya dalam orang kata kita nak menjaga SOP ni cikgu kan. Boleh tak kita nak masukkan pekerja yang ramai-ramai cikgu? Boleh ke macam tu? Tak boleh. Kita kena ada SOP dia, ada prosedur dia. Dia ada prosedur cikgu Ada terhad dia di setiap tapak. Tak boleh nak ramai-ramai macam tu. Okey, baik cikgu. Dayana macam nak tanya soalan tadi cikgu nampak. Siapa yang angkat tangan tadi? Dayana. Okey. Afiq, silakan. Saya nak tanyalah apa tu dokumen kontrak tu? Okey, baguslah soalan Afiq. Okey, apa itu dokumen kontrak? Jawapan tu ada pada kata kunci yang seterusnya iaitu How? Bagaimana? Okey, bagaimana? Okey, kita tanya Cikgu Martini lah bagaimana ya Cikgu Martini? Okey, terima kasih Diana, terima kasih Afiq atas soalan tersebut. Kita teruskan ya Iman, penerokaan kita. Silakan Cikgu. Nak kenal lebih lagi kan? Nak cinta kan? Betul. Okay. Bagaimana tu Cikgu? Macam tu. Jadi dokumen kontrak adalah antara dokumen yang perlu penyelia tapak hadam. Okey, antara kriteria dia Iman dalam dokumen kontrak, dia merupakan perjanjian antara kontraktor dan juga klien tadi. Okey, jadi sekarang dokumen kontrak tersebut, inilah contohnya dekat depan ni. Ni contoh dokumen kontrak. Banyak kan Aiman? Ni volume satu je ni. Projek mega lah ni. Okey, contohlah. So yang pasti di dalam dokumen kontrak dia ada 5 kriteria tersebut, iaitu dia akan ada spesifikasi, contoh spesifikasi yang perlu diikut. Inilah JKR JKR spek JKR yang terkini 2020. Okey, kemudian yang seterusnya ada lukisan. Yang tadi Cikgu Diana sebut tadilah. Nak buat pembinaan, bermula dengan lukisan. Okey, lukisan pula ada senarai kuantiti, BQ. Okey, BQ tu maksudnya semua daripada lukisan tu, jurukukur bahan akan terjemahkannya lah. Akan ukurlah, ke dalam senarai kuantiti. Seterusnya ada tempoh masa, Iman. Tempoh masa pembinaan. Dan tempoh masa pembinaan ni, dia akan tengok kita catatkan lah selalunya tempoh penyiapan kerja tu, Iman. Okey, jadi tempoh masa ni dia akan ada satu faktor, beberapa faktor yang mempengaruhi juga Aiman. Okey, contohnya faktor cuaca dia akan menyebabkan kita punya
mengganggulah. Oh, dia ada benda-benda kerja yang boleh mengganggu projek ni, cikgu? Ya, ada. Baik, cikgu explain selepas ni boleh, cikgu? Okey, boleh. Ah, kita baik, teruskan. Kita nak berehat seketika dan selepas ini cikgu akan ceritakan apakah yang boleh mengganggu projek-projek ni. Kadang-kadang boleh drag sampai sebulan, dua bulan, tiga bulan. Alamak, kita dah rugilah macam ni, cikgu. Baik, kita berehat seketika, murid-murid. Kembali selepas ini, terus ke Didik TV KPM. KPM. Didik TV KPM. Saya tengok hari ni cuaca mendung ni. Macam mana kita nak siapkan projek kita ni, cikgu? Kalau macam ni lah hari-hari hujan, cikgu, habislah kita punya projek, terpaksalah ditangguh sehingga ke 2 tahun ni, cikgu. Pandai Aiman. Betul tu Aiman. Macam mana ni cuaca ni, cikgu? Okey, saya nak tanya pelajarlah juga ni, kenapalah agaknya kan cuaca ni mempengaruhi tempoh masa penyiapan kita, Aiman? Okey, cikgu nak tanya pelajarlah, ada yang nak menjawab cuba ke soalan cikgu tadi? Okay. Kenapa agaknya tempoh masa mempengaruhi okey tempoh penyiapan kita tu? Boleh mengganggu. Silakan. Siapa nak cuba untuk cuaca? Christina, silakan. Christina, okey. Saya ni pada pandangan saya lah kan cikgu. Okay. Contohlah kan macam kerja konkrit, kita tak boleh buat semasa waktu hujan sebab nanti dia boleh menjejaskan kualiti konkrit tersebut. Okey, betul lah tu Iman. Betul cikgu kan? Ya, nanti nak kerai lambat semua mengganggu dah perancangan kita. Okey, ada lagi ke nak cuba? Silakan. Okey, seorang lagi ke? Ada cikgu. Okey, ada. Okey. Pada pandangan saya lah, sekiranya berlaku bencana alam seperti banjir atau tanah runtuh, maka tempoh masa projek tu akan bertambah lagi kerana pekerja perlu melakukan kerja pembersihan dan pembaikan. Okey, betul. So alhamdulillah nampaknya murid-murid kita jelaslah tempoh cuaca tadilah. Tapi itu dia melibatkan dua benda, cikgu. Ya. Iaitu kos dan tempoh masa. Kita tak sebut lagi kos dia tadi. Okey. So dokumen kontrak ni Aiman, yang tebal tadi kan, yang saya dah pegang tadi, yang terakhir antara yang wajib ada kat dalamlah. Okey, itu adalah berkaitan dengan kos. Kos keseluruhan projek tersebut, di mana sama ada kos bahan, kos upah, kos loji dan alatan, termasuklah kos-kos pengurusan. Okey, itulah dia dokumen kontrak. Jadi penyelit tapak kena hadam dulu dokumen kontrak sebelum nak memulakan kerja dia di tapak bina tersebut. Maknanya dia kena ada buat satu anggaran dan tempoh masa supaya tak adalah kita menanggung kerugian, betul cikgu? Betul. Baik, itulah yang pentingnya penyelit tapak, cikgu. Okey, betul. Baik, seterusnya cikgu, apa lagi yang kita nak teroka, cikgu? Okey Aiman, sekarang ni cikgu nak ajak semua teroka apa benda pertama yang penyelit tapak buat di tapak bina. Penyelit tapak ni dia kena mengendalikan satu taklimat yang kita namakan dia sebagai toolbox meetings. Okey, dalam toolbox meeting ni dia ada taklimat keselamatan, semakkan kehadiran dan agihan kerja. Seperti yang kita sedia maklum, kerja di tapak bina merupakan kerja yang amat berisiko tinggi dan bahaya. Dia sinonim dengan tiga perkataan iaitu dangerous, dirty dan difficult. 3D. Sebab itulah taklimat keselamatan ni penting dilakukan setiap hari kepada pekerja sebelum memulakan kerja di tapak bina, Aiman. Oh, macam tadi itu cikgu ke? Ya, sebiji macam tadi tu Aiman. Ha, itulah itulah toolbox meeting. Ingatkan ada perhimpunan macam sekolah. Okey cikgu. Okey, selepas tu penyelit tapak ni dia kena semak kehadiran pekerja sebab dia berkait rapat dengan agihan kerja. Contohnya lah, kalau pekerja hari itu sepatutnya datang 5 orang untuk siapkan kerja tertulang. Tapi yang datang 2 orang je. Dah mengganggu dah. Proses kerja mengikut perancangan tu. Ganggu tempoh masa macam cikgu Tini cakap tu. Okey. Baik cikgu, ada murid kita macam nak tanya soalan lah cikgu tentang kehadiran pekerja ni. Siapa nak tanya? Dayana. Siapa nak tanya? Dayana, silakan. Silakan. Cikgu, berapa lama kita kena buat toolbox meeting ni?
Okey, Tubox meeting ni paling cepat 5 hingga 10 minit, Dayana. Paling lama 20 minit hingga 30 minit. Dia bergantung kepada projek, saiz projek tu. Selalunya kalau projek besar, projek mega macam MRT tu, dia ada ramai penyelia. Ramai penyelia tapak sebab projek dia besar. Jadi, dia akan mengadakan Tubox meeting tu agak lama sedikit berbanding dengan projek yang kecil. Itulah dia jawapan. Baik, dia, Cikgu. Dayana. Kalau kita tengoklah pada Cikgu Tini ni kan, komplit daripada atas sampai bawah, kasut berkilat kan. Jadi apa yang kena ada pada seseorang penyelia ni? Seseorang penyelia tu mesti berpakaian lengkap PPE. Okay. Wajib. Baik, silakan cikgu. Okey, so Cikgu Diana dah sebut PPE, okay, personal protective equipment. Okey, jadi di tapak bina dia lebih senang ni Aiman, perkataan English tadi PPE. PPE. Okey, jadi sebelum saya nak lebih lanjut Aiman, saya nak tanya pelajar saya dululah. Boleh cikgu. Sebab tak boleh pisahkan PPE dengan pelajar pembinaan ni. Okey, cikgu nak tanyalah murid-murid. Okey, kita mulakan dululah. Aiman, boleh tak bagi contoh PPE yang kamu semua selalu guna sewaktu kerja amali di bengkel? Ya. Setiap orang bagi satu contoh PPE ya. Kita mulakan dengan Aiman. Silakan. Okey. Antara PPE yang kita pakai di bengkel adalah mask. Okey, pelitup muka, mask ya. Okey, betul seterusnya tu. Seterusnya. Okey. Afiq. Apa lagi Afiq? Safety shoes. Macam kalau kita boleh tengok pada apa yang dipakai oleh Cikgu Diana tu, ini maknanya cikgu bukan kasut biasa-biasalah. Tak boleh. Kalau kasut jalan tu tak boleh. Janganlah pakai high tumit tinggi semua tu tak ada. Yang ni memang kerja khas cikgu Ya, mesti khas. Baik, seterusnya. Bahaya, kita nak tanya Kristina. Apa yang perlu ada? Reflector jacket cikgu. Okey, betul. Inilah contoh macam kita pakai inilah. Oh. Okey, betul lah tu. Murid-murid pun pakai kan? Maknanya daripada jauh boleh nampak dah cikgu. Reflect macam tu. Okey. Baik. Azim. Silakan Azim. Safety helmet cikgu. Safety helmet. Betul lah tu, safety helmet. Ni. Keras tu. Maknanya kalau jatuh apa-apa cikgu. Kena pakai pakai sempurna. Baik, siapa lagi? Dayana. Apa lagi yang perlu kita pakai? Glove. Okey, glove. Kalau nak buat kerja batu, kerja konkrit semua, mesti kena pakai glove lah. Tapi contohlah, terpulak ada banyak jenis lah, Aiman. Okey, so terima kasih ya murid-murid semua. Jadi itulah dia beberapa PPE yang wajib ada kepada seorang site supervisor dan kepada semualah dia punya pekerja-pekerja di tapak bina. Begitu juga dengan peralatan. Nak bekerja Aiman, kena lengkap dia punya peralatan dan juga PPE tadi. Contohnya lah antara alatan yang kita guna seperti measuring tape. Measuring tape macam biasa rasanya semua dah tahulah measuring tape ni. Okey, selalu kita bawa lah site supervisor. Okey, drawing. Okey, drawing yang Cikgu Diana sebut tadi. Okey, contoh kalau kita tengok kat cerita kan, bawa kan drawing gulung-gulung panjang. Tapi kan Aiman, sekarang ni dia ada tablet kan, teknologi sekarang ni. Betul. Okey, jadi set supervisor dah boleh bawa projek mega, dibawa macam ni je. Oh, tadi yang cikgu tunjuk-tunjuk tu tadi tu? Ya, betul. Untuk kehadiran? Untuk kehadiran, untuk ambil gambar cepat semua di hujung jari sekarang guna tablet. Drawing pun kita boleh tengok kat sini, Aiman. Okey. Catatan kita pun kita boleh terus rujuk kat sini progres kerja kita, Aiman. Okey. Lebih mudah cikgu Betul, lebih mudah. Itulah antara beberapa contoh lah PPE dan juga tools untuk seorang penyelia tapak. Okey, baik cikgu. Jadi kita nak tahu juga cikgu, apa langkah seterusnya untuk penyelia tapak ni sepanjang keberadaan dia dekat tapak ni. Kita ada dekat site ni cikgu. Apa yang perlu dilakukan? Baiklah Aiman, cikgu akan teroka bersama-sama lagi bagaimana pelaksanaan seorang penyelia tapak di tapak bina. Tadi penyelia tapak tu dia dah buat Tubox meeting. Lepas tu dia dah pakai dah PPE lengkap. Sekarang cikgu nak perkenalkan lagi 6 kata kunci yang menerangkan tentang pelaksanaan seorang penyelia tapak. Oi, banyaknya kata kunci cikgu. Memang. Kata kunci ni, kunci saya dah bawa dah ni. Tinggal nak buka je kunci tu. Nak kenal kan? Silakan cikgu. Okey, jadi kita tengok kata kunci yang pertama iaitu 1, mengatur kerja. Okey. Penyelia tapak dia kena pandai mengatur kerja, merancang kerja berdasarkan gantt ataupun carta gantt pembinaan. Okey, beliau juga perlu
menerima, bertanggungjawab menerima bahan daripada luar tapak. Maksudnya kalau ada bahan binaan sampai, peralatan sampai, dia kena bertanggungjawab untuk merekod dan mengesahkan. Ada lori sampai, pasir sampai, besi sampai. Dia kena cek barang tu cukup ke tak cukup. Baik cikgu, kita nak cuba tanyalah cikgu. Sebab nampak Kristina macam kuk-kuk kening tadi cikgu. Cuba kita tanya dia sikit, dia faham ke tidak. Okey, Kristina, cikgu nak tanya. Katakanlah penyelia tapak ni dia mewakilkan pekerja di bawah dia untuk menerima segala bahan dan peralatan binaannya masuk ke tapak bina. Pada pendapat kamu, boleh ke tak boleh? Wakil yang mula eh. Okey, silakan. Saya rasa boleh cikgu. Okey, terima kasih Kristina. Jawapannya tak boleh Kristina, tak boleh. Sebab apa? Penyelia tapak ni mesti bertanggungjawab untuk merekod dan mengesahkan, dia yang tanda tangan. Kalau barang hilang ke, barang tak cukup ke, yang akan dipersalahkan adalah penyelia tapak. Besarnya tanggungjawab penyelia tapak ni cikgu ya. Full time Daiman, full time. Dialah orangnya. Di tapak bina. Tulang belakang kepada pembinaan kita juga, cikgu. Tapi apa M yang kedua, cikgu? M yang kedua adalah mengawal selia kerja tapak. Penyelia tapak ni dia kena mengawal pekerja dan memastikan kerja itu dibuat mengikut spesifikasi yang terkandung dalam dokumen kontrak tadi yang cikgu ini terangkan. M yang ketiga, mengawasi kerja kaedah pembinaan, pemasangan dan kemasan. Okey, kalau kita tengok di sini dekat gambar rajah ni, penyelia ni dia tengah cek kaedah binaan tertulang, kerja tertulang. Itu adalah tugas dia. Tugas seorang penyelia. Ini tak okey ni. Ni buka balik, buat balik. Cubit nanti. Tak boleh juga eh. Okey, baik. M yang seterusnya, M keempat, menyemak mutu kerja. Okey, cikgu nak tanya pelajar-pelajar ataupun murid-murid di rumah. Okey, kalau kamu contohnyalah, kalau kamu buat kerja ikatan bata dekat bengkel kita tu kan, apa alat pengujian dan alat pemeriksaan yang digunakan untuk kamu memastikan tembok bata kamu tu mengikut spek yang cikgu nak? Dayana. Dayana macam nak jawab je. Boleh? Silakan. Okey, apa yang perlu kita ada dalam kita nak cek kualiti tadi tu di tapak pembinaan, apa yang perlu kita ada? Spirit level. Okey, macam ni spirit level, betul? Ini spirit level. Apa benda ni cikgu? Ini spirit level untuk kita nak tengok aras ni rata atau tidak. Ada balon kat tengah tu lah cikgu. Ya, ada bubble balon. Baik, maknanya situ, kalau balonnya tu di tengah, maknanya keadaan aras rata. Baik, seterusnya. Seterusnya. Azim, apa lagi kena ada Azim? Siku pemidang ataupun siku L. Okey, betul cikgu? Betul. Okey, lagi ada nak cuba? Aiman? Okey. Dalili. Tolok bata. Okey, betul. Lagi? Ada nak cuba lagi? Okey Aiman. Pita pengukur, measuring tape. Baik cikgu, tapping rod tu apa benda cikgu? Ni tapping rod. Okey, yang ini namanya tapping rod untuk menyemak mutu kerja lantai, dinding kita ketuk. Kalau rasa ada kurang, bunyi dia lain macam, tak padu, ruang kosong. Maksudnya ruangnya kosong, tak padu. Saya ingat kayu golf tadi cikgu. Baik cikgu, untuk M yang kelima pula cikgu. Okey, M yang kelima, memeriksa kualiti kerja. Sama bunyi dia macam menyemak mutu kerja. Tapi apa bezanya? Okey, memeriksa kualiti kerja ni mesti dilakukan bersama-sama dengan Inspector of Work ataupun IOW, pemeriksa tapak. Okey, biasanya penyelia tapak ni akan mengisi borang RFI ataupun kita panggil request for inspection dan dihantar kepada IOW. IOW tu yang telah diterangkan oleh Cikgu Tini tadilah, pemeriksa tapak. Jadi selepas 3 hari hantar borang tu, baru penyelia tapak ni, pemeriksa tapak ni akan turun ke tapak untuk membuat pengesahan kerja tu. Contohnya macam kerja tu tulang, dia semak dan dia sahkan, okey boleh terus buat
kerja yang seterusnya. Contohnya macam kerja konkrit. Okey, baik cikgu. Yang terakhir, yang keenam cikgu. Silakan. Yang keenam, melapor kemajuan kerja. Okey, seorang penyelia tapak mesti melaporkan kemajuan kerja dia kepada pihak atas dia. Hari-hari kena isi laporan, kena buat laporan dan hantar kepada project manager. Okey, baik cikgu. Yang penting kena ada enam perkara ni, tugasan. Kata kucing 6M. Ingat ni, ingatlah pelaksanaan kerja. Baik cikgu. Apa kata? Kita berehat seketika. Okay. Murid-murid nak tahu lagi selepas ini, kita nantikan bersama dengan cikgu Tini. Ada benda yang nak tunjukkan. Ha, ini kuncinya. Kunci nak tahu apa dia? Lepas ni lah kita kembali selepas ini terus ke Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Okey, kembali dalam troka Didik TV KPM. Baik cikgu, apa lagi yang kita nak troka selepas ini cikgu? Silakan. Okey, terima kasih Aiman. Ada sedikit saja lagilah Aiman ya. Saya nak sambung daripada cikgu Dayana tadi. Tadi kita dah sebut berkenaan dengan 6 6M tadi. Yang terakhir apa Aiman tadi? Melapor. Melapor? Melapor. Dah siap semua, kena buat laporan. Ah, betul, lah, mesti kan? Melapor. Okay. Kita dah kerja daripada awal tadi sampai 6M tadilah. Dan melapor yang terakhir. Jadi bila bercakap mengenai melapor, Iman, melapor dengan site supervisor punya tapak tadi, diary tapak. Dia melapor dekat mana? Diary tapak namanya borang tu, Aiman. Oh, ada diary juga. Ya, ada diary. So, site supervisor penyelia tapak ni lah. So, mesti ada diary. Apakah dia perkara tu, Aiman, yang perlu dia lapor? Okay. Perlu Aiman tulis macam surat je tu, tak ada. Dia ada, dia punya saya format. Saya sedih hari ini kerana hujan. Itu bukan salah. Cikgu, Itu memang salah. Okay, memang kena buat kerja. Dia? Kena buat kerja. Dia ada format dah, cikgu? Ya, dia ada format. Okey, apa format dah, cikgu? Okey, contoh antara kriteria isi penting, dia mesti ada cuaca, keadaan tapak bina, tenaga kerja. Okey, mesti ada loji dan peralatan. Okey, bahan-bahan yang diterima daripada pagi sampai balik itulah, sampai pukul 5 kan contohnya tadi kan? Kerja-kerja yang dilaksanakan, yang tergendala, Iman. Lapor kat dalam tu. Arahan yang penyelia terima, ujian yang dijalankan sepanjang satu hari tu. Dia kan kerja sepenuh masa, dia wakil majikan dia kan, wakil kontraktor. Okey, pelawat yang datang, detail pelawat pun kena ada. Oh, buku-buku pas pelawat. Kena ada. Kena siapa pelawat tu datang daripada mana, okay, tujuan apa. Dan diakhiri dengan ulasan lah, catatan selain daripada perkara-perkara tadi. Okey, baik cikgu. Contoh, kita tengok contoh, Iman, ya. Boleh cikgu. Inilah contoh borang manual. Borang manual yang murid-murid kita pun gunalah. Guna sepanjang kerja amali, so dia akan laporlah apa dia punya laporan harian tapak dia. Apa yang saya dah sebut tadi, Aiman, perkara-perkara tadi, semua ada dalam contoh tadi. Ini JKR punya contoh borang manual. Tapi kan, Aiman, selain daripada manual, tadi kita dah sebut tools tadi kan, peralatan. Zaman sekarang, Iman, ni tak boleh berpisah juga. Betul. Okey, sekarang ni dah banyaklah projek-projek mega, syarikat-syarikat kontraktor yang besar. Okey, tapi bukanlah kata manual tu tak guna. Masih dia guna pakai. Ya. Kebanyakan yang projek mega, kontraktor besar, dia dah guna tablet lah. Punya tapak memudahkan kerja. Jadi kan, Iman, kita ada laporan dari tapak tadi dalam bentuk digital, Iman. Oh, ada dia pada sudut manual, ada terus digital. Isi-isi kat dalam ni je, tekan hujung jari je. Macam mana je, Cikgu Diana? Okey, jom kita tengok video. Okey, jom kita saksikan. Didik TV KPM. Thank you.
kembali dalam Teroka Didik TV KPM. Tadi kita dapat tengok cikgu bagaimana proses dia, bagaimana tugas-tugas yang perlu dilaksanakan oleh penyelia tapak. Sedikit rumusan daripada Cikgu Martini. Silakan cikgu. Terima kasih Aiman. Okey, murid-murid semua, kita dah belajar tadi sebagai rumusannya apa yang cikgu nak sebut kat sini. Kejayaan sesebuah projek pembinaan tersebut, murid-murid sangat bergantung kepada penyelia tapak. Penyelia tapak yang berkualiti akan mempengaruhi kejayaan sesebuah pelaksanaan projek pembinaan. Okey, baik. Dan kita nak dengar juga daripada Cikgu Nur Dayana. Okey, baiklah Aiman. Dalam sesuatu projek pembinaan, penyelia tapak ini adalah nadi kepada projek pembinaan tersebut. Yang mana rujukan utama dia adalah dokumen kontrak yang mengandungi 5 perkara yang penting. Kena tahu. Baik cikgu, saya balik rumah nanti saya nak buat rumah arnab dulu. Tengok tumbang ke tak tumbang. Kalau okey, baru saya jadi penyelia tapak cikgu. Okey Aiman. Okey, baik cikgu. Kita dah berada di akhir siaran ni cikgu. Apa kata cikgu? Cikgu ada kata-kata terakhir ke? Kata terakhir. Inilah dia Aiman. Lagi sekali lah kita nak ingatkan kata kunci tadi. Baik. Okey, 2 kata kunci. Okey, saya nak berpantung lah Aiman. Oi, berpantun? Ada saya nak jual juga pantung kat Aiman ni berkenaan dengan topik kita. Macam tu. Boleh Aiman? Okey, baik cikgu. Orang kata dah penat-penat bekerja, berpantunlah pula. Tapi kita nak ucapkan jutaan terima kasih kepada para penonton kita, murid-murid kita yang bersama dengan kita pada hari ini. Dan saya doakan mudah-mudahan, macam mana? Nak jadi penyelia tapak? Okey eh? Murid-murid kita yang nak bercita-cita menjadi penyelia tapak, engineer dan sebagainya, dimakbulkan. Okey cikgu, kita berakhir di sini. Kita kembali semula Teroka Didik TV KPM. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jom kita dengarkan pantun daripada cikgu. Assalamualaikum pembuka bicara. Saudara Aiman, izinkan saya mulakan ya. Silakan, Tuan Puteri. Sepenuh masa di tapak bina, melapor kemajuan kepada ketua. Ketiadaannya terganggulah proses kerja. Siapakah dia? Gerangan orangnya? Belilah Aiman. Ewah. Sepenuh masa di tapak bina, melapor kemajuan kepada ketua. Ketiadaannya terganggu proses kerja. Penyelia tapak itulah orangnya. Sentilah Aiman. Betullah itu anak pandai. Cikgu. Saya pula nak jual ni. Indahnya pemandangan di sawah padi. Padi disemai untuk sumber nasi. Apakah perkara yang akan terjadi jika kelewatan di tapak bina tidak diatasi? Alamak, macam saya lah tadi. Rasa lapar nak makan nasi. Nasi dimakan berlaukkan ikan. Jika kelewatan ke tapak pembinaan tidak diatasi, masa, kos, kualiti akan terkesan. Pandai, betul. Basuh baju, sama-sama kita. Sama-sama ya. Basuh baju di tepi pergi. Ada rezeki, kita jumpa lagi. Bye-bye. Didik TV KPM.